Tan Sri Speaker. Saya juga amat menyokong rang undang-undang yang telah dibentangkan oleh Yang Mulia Menteri tadi. Dari perspektif saya, sebelum saya mengulas tentang rang undang-undang ini, kita lihat bahawa Menteri dan Kementerian telah membuat banyak perubahan dalam menangani masalah-masalah yang dihadapi oleh semua agensi-agensi, termasuklah perkhidmatan-perkhidmatan di lapangan terbang. Di Pulau Pinang, kita lihat semenjak kerajaan baru memimpin, setelah Yang Mulia Menteri mengambil alih tugas sebagai Menteri dalam kementerian ini, Kementerian Pengangkutan, kemudahan-kemudahan di lapangan terbang antarabangsa Pulau Pinang lebih baik dan meningkat. Dan saya ingin berterima kasih kepada Yang Berhormat Menteri, terutamanya kerana terdapatnya tempat letak kereta bertingkat yang mula dibina ketika Yang Berhormat Menteri menyandang jawatan di dalam kementerian sebagai Menteri pada tahun 2018. Rancangan untuk membina tempat letak kereta bertingkat itu bermula sejak itu. Jadi saya ingin berterima kasih kepada Yang Berhormat Menteri di atas inisiatif yang telah diambil. Saya lihat kepada Seksyen 17, di mana di antara perkara-perkara yang telah dibentangkan, yang telah dinyatakan, yang diulas oleh Yang Berhormat Menteri adalah mengawal selia perkara ekonomi yang berhubung dengan industri penerbangan awam. Saya menerima baik cadangan ini oleh Yang Berhormat Menteri untuk membentangkan rang undang-undang yang baru, di mana kita dapat juga berharap kita dapat juga mengatasi masalah-masalah lain. Tan Sri Speaker, tahun ini genap 10 tahun kita masih lagi tertanya-tanya apa yang berlaku kepada kapal terbang MH370, di mana sejarah yang menyebabkan perkara yang menyebabkan kehilangan kapal terbang ini masih lagi kita tanya-tanya. Dan saya berterima kasih kepada Yang Berhormat Menteri yang telah mengambil pendekatan untuk menyelesaikan masalah ini, walaupun kehilangan pesawat ini tidak berlaku ketika beliau menjadi Menteri Pengangkutan. Tetapi saya berharap dengan pindaan ini tidak lagi akan berlaku kejadian-kejadian pesawat yang begitu besar dengan penumpang-penumpang dan anak kapalnya yang telah gaib dan hilang begitu sahaja. Bayangkan kalau saya merupakan seorang yang menggunakan penerbangan perkhidmatan Malaysia Airlines, perkara ini belum lagi terjawab. Tetapi diharapkan dengan pindaan-pindaan ini, kita akan memantapkan lagi fungsi-fungsi yang akan dimainkan oleh The Civil Aviation Authority of Malaysia, CAAM, untuk memastikan kejadian-kejadian ini tidak berlaku. Mohd Menteri, saya berterima kasih. Pada masa yang sama, Tan Sri Speaker, kita selalu mendengar rintihan-rintihan oleh pengguna-pengguna yang menggunakan penerbangan-penerbangan perkhidmatan-perkhidmatan Air Asia, perkhidmatan-perkhidmatan Firefly umpamanya, di mana selalunya berlaku kelewatan masa ditukar dari satu masa ke masa yang lain. Dan rata-rata kita lihat dalam laman sosial ada pengguna-pengguna yang akan menyatakan kehampaan mereka di atas pertukaran-pertukaran itu. Jadi saya melihat perkara ini adalah perkara baik. Pindaan kepada rang undang-undang ini akan memastikan bahawa The Civil Aviation Authority of Malaysia, CAAM, juga akan memberi perhatian kepada perkara seperti yang telah dijelaskan oleh Yang Berhormat Menteri, iaitu mengawal selia perkara ekonomi yang berhubungan dengan industri penerbangan awam. Diharapkan dengan pindaan rang undang-undang ini, kita dapat mengawal perkhidmatan-perkhidmatan yang ditawarkan oleh syarikat-syarikat penerbangan seperti Air Asia, syarikat-syarikat penerbangan seperti Firefly, untuk memastikan bahawa penukaran masa penerbangan tidak berlaku sesuka hati mereka. Bayangkan kalau kita mempunyai mesyuarat-mesyuarat dan berlepas daripada Pulau Pinang dan ingin mendatang untuk menghadiri satu mesyuarat di Kuala Lumpur, tiba-tiba bila kita sampai di lapangan terbang antarabangsa, kita dapat tahu bahawa penerbangan itu ditukar 40 minit, 50 minit. So ini adalah perkara-perkara yang selalu menjadi keluhan oleh masyarakat umum di luar sana yang menggunakan perkhidmatan-perkhidmatan penerbangan. Dan saya berharap Yang Berhormat Menteri dengan pindaan-pindaan ini, di mana Yang Berhormat Menteri selalu menunjukkan sikap keterbukaan dan peka dengan aduan-aduan yang diterima daripada masyarakat di luar sana,
Saya berharap pindaan-pindaan ini akan sedikit sebanyak dapat digunakan untuk mengawal selia perkara-perkara yang telah saya bangkitkan dalam pengujian saya. Yang Berhormat, Tuan Speaker, saya mohon menyokong. Terima kasih. Baik, terima kasih.